sex harassment semalam itu di Tokyo? Ya, bagi saya the timing is very peculiar. Saya ada baca kenyataan daripada ahli keluarga pengadu dan timbul pelbagai tanda tanya jika benar perkara itu telah berlaku, kenapa seorang pun daripada ahli keluarga beliau, he comes from a very very respectable family with very very respectable civil society activists. And I think this incident, the family itself has distanced itself from this individual. Jadi bagi saya itu adalah satu petanda yang jelas bahawa mungkin ada unsur-unsur yang cuba mempolitikkan isu tersebut khusus menjelang Kongres Keadilan. Tapi bagi saya tidak timbul isu kerana bila keluarga telah menyatakan dengan jelas, dan pada waktu itu juga Datuk Seri Anwar sibuk berkempen di Port Dickson, beliau belum lagi menjadi ahli parlimen pada waktu itu, maka I feel that there is an effort by certain parties to take advantage of the moment before the party congress. But I think everybody including fellow journalists can see through this song and dance. That's how I put it, song and dance. Yeah. Ada rasa tak di pihak mana yang cuba itu memburukkan nama? Ya, saya rasa pasti ada puak-puak yang menangguk di air keruh yang melihat ada keadaan ataupun timing ya, semalam dua hari sebelum ataupun sehari sebelum bermulanya kongres, maka ada yang beranggapan itu masa yang sesuai untuk memulakan serangan politik. Tapi bagi saya, bukan sahaja beberapa perkara yang dibangkitkan itu tidak masuk akal, keluarga juga telah menjauhkan diri daripada pengadu. Malah mereka beranggapan kalau betul pun benda ini berlaku, kenapa tak sepatah pun tak disebut lebih setahun, kenapa tunggu setahun, kenapa tunggu dua hari sebelum bermula kongres. Bagi saya inilah satu ya, satu usaha yang tidak bijak, dan rakyat Malaysia telah jelak dan boleh kata meluat ya, dengan fail mereka yang cuba mengadu domba dan cuba mengambil kesempatan pada waktu ini. Jadi bagi saya tak timbul isu ya, dan saya percaya it is a non-issue. Okay? So, what action is there to take? I think people can, for the time being, I think people can see through it. We have a congress that we are focusing on, so I think we will focus on that first. Okay, terima kasih.